Ebenezer Asifuah calon import ketujuh Kedah Darul Aman FC. Kedah Darul Aman FC merekrut penyerang dari Ghana, Ebenezer Asifuah yang pernah beraksi di Liga 2 Perancis, PAO FC. Menerusi perkongsian laman sosial Kedah Darul Aman FC, beliau kini sedang mengikuti latihan bersama skuad Kedah dan bakal mengisi kuota import ketujuh Kedah jika ujian perubatan dan kecergasan beliau memuaskan. Penyerang berusia 29 tahun itu, pernah beraksi bersama kelab Liga Switzerland, FC Schön dan AC Le Havre di Liga Perancis. Beliau kini merupakan ejen bebas serta pernah mewakili skuad kebangsaan Ghana pada 2016 dengan 1 caps. Sepanjang beraksi bersama PAO FC dari musim 2020 hingga 2022, beliau telah membuat 59 penampilan dan 11 jaringan telah dihasilkan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.